Kementerian Kesihatan Malaysia memaklumkan terdapat 1,412 kes sembuh hari ini, menjadikan jumlah kes sembuh sepenuhnya adalah sebanyak 337,868 kes. Dimaklumkan terdapat 1,300 kes positif hari ini, di mana 24 adalah kes import. Ini menjadikan jumlah kes positif seluruh negara adalah sebanyak 353,329 kes. Dalam pada itu, 189 berada di ICU, manakala 88 kes memerlukan bantuan alat pernafasan. Duka cita dimaklumkan terdapat 5 kematian hari ini, menjadikan jumlah kes kematian seluruh negara adalah sebanyak 1,300 kes.